I'd spend 10,000 hours, 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. Okay, so hari ni aku nak try buat dalgona coffee, second attempt. Tapi aku nak try guna hot chocolate called Cadbury. So macam biasa lah, mangkuk, sudu, kita guna Cadbury, gula dan air panas. Tak jadi lagi. Tak tahu lah aku tak pandai buat ke salah ke kan. So kita tambah whipped cream. Kimi no toriko ni natte shimae da kitto kono yotsu wa jujitsu suru no wa to uwasa no kimin ga musurenai te demo kimochi wo tsutaete shimae da. Eh, ini last result dia macam ni. Tapi pasti tak jadi juga. Malas nak try kan. Okay, so kali ni second attempt jadi. Jadilah juga tak tambah whipped cream kan. So jadi macam ni. Dia rasa kayak beri lah. Kau dapat tak?